Dia kata apa? Tuhan kalau sekiranya dia nak ambil tindakan ke atas orang yang buat zalim, dia kata tak ada siapa yang akan tinggal hidup atas muka bumi ini. Kerana mereka itu mustahak dibinasakan sekalian. Quran kata apa? Pasihat dua ada ni semua buat dosa. Memang patut kena azab. Kalaulah Tuhan strik macam tu. Salah saja kena azab. Salah saja kena azab. Atas muka bumi ini tak ada manusia. Dia kata. Dan tetapi Allah tak khair akan mereka itu kepada ajal yang ditetapkan. Ni yang kata Tuhan ni. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Pemurah, penyayang. Hang buat salah, dia bagi lagi peluang hidup di atas dunia ni. Apa tujuan Tuhan bagi peluang tu? Apa tujuan dia? Kut-kut. Bertaubat daripada salah. Tengok ish dia ni awak lah. Dia derhaka sungguh dengan Tuhan. Tak mati-mati. Tuhan kesian ke dia. Tuhan kesian dia. Walaupun tinggal masa dekat dia lima minit lagi nak mati. Pada waktu tu dia menyesal sungguh. Hati dia macam diperah-perah. Dia menangis. Lima minit lagi nak mati. Dia menangis. Menyesal hati dosa dia. Dia kata, tu betul ilallah. Aku bertawabat kepada Allah. Allah terima tawabat dia. Allah subhanahu wa ta'ala. Tuhan ar-Rahman ar-Rahim. Pemurah penyayang kepada hamba dia dia bagi sampai very last moment very last minute kalau hang mau bertaubat aku bagi lagi sehinggalah nyawa sampai di gargarah idza yughrir hadis kata apabila nyawa dah duk di gargarah masa tu hang taubat pun sudah tidak diterima lagi tapi nak boleh sampai ke situ tu peluang masih terbuka begitu luas Tuhan tunggu taubat daripada hamba dia. Dia kata apa? Dihisap mereka itu dengan azab sekali. Hmm? Kalau sekiranya dia mati dalam keadaan tidak bertaubat, hari akhirat esok. Atas dunia dia kena azab. Hari akhirat lagi nak kena hisap. Dua benda dia nanti kena. Macam umat Nabi-Nabi dulu, daripada derhaka Allah, daripada mati kena azab Allah. Satu azab kena. Akhirat esok, dihisam amalan, lagi satu azab dia nanti kena, ataupun Allah boleh untuk memberi ampun kepada dia, jika dia bertaubat, tuan hari-hari, Nabi berapa kali astagfirullahalazim astagfirullahalazim berapa kali satu riwayat kata 70, satu riwayat kata 100 kali astagfirullahalazim, maksudnya apa, aku minta ampun kepada mu ya Allah, Tuhan yang maha besar kau selalu duduk sebut macam tu di samping kita tinggai kesilapan kita. Firman Allah, fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Maka apabila datang ajal yakni masa mati mereka itu nescaya tiada takhir mereka itu satu saat sekalipun Yani ayat yang paling digeruni oleh semua orang ni yang kata iza jaa ajaluhum bila mai tempoh mati bila tak tahu tuan-tuan. Tempoh mati tu bila? Tak tahu. Dua elok, -elok nak naik ke petrol bang. Tak tahu. Boleh duduk babai ambil, ambil gambar sebelum masuk di pacar hall. Ambil gambar buat peace, buat very good, buat apa-apa. Ke terbang bang tak tahu pergi jadi apa. Mati. Tak sangka. Kata tadi duduk bersembang elok. Tak tunjuk satu signal. Tak tunjuk satu tanda. Kata nak. Tak tahu tuan-tuan. Hanya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuhan yang mengetahui. Duk lepas semayang Isya, pi pula kedai. Tom yam pula kena satu mangkuk. Sembang deras tepuk meja gelak aku kau. Ulah balik ni, ustaz cakap di masjid ni ulah balik kau kau Pagi esok, tak dan nak subuh pukul 4.30, satu SMS masuk te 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 buka Al-Fatihah tulis tu pi lah kita kata. Al-Fatihah ni cukup takut kita tengok. Al-Fatihah kata pi Siapa dia pula baca-baca Allah kata semalam Tom yam baru dia belanja aku semalam. Tuan-tuan, jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Maka apabila datang ajal, yakni tempoh masa mati seseorang, nescaya tidak takhir, tidak akan lewat walaupun satu second. Dia kata. Dan tiada dahulu mereka itu atasnya. Nak mati awal pun tak boleh, nak tangguh pun tak boleh. Time tu dia on the dot. On the dot dia akan mati. Berapa ramai orang nak mati tuan-tuan? Telan -tuan? apa nama racun tekorak ni. Bukan secancar, sebotol dia telan. Kelupong ni dia berkata mati dah. Pergi hospital, dia masuk ayam, bubuh waya kok. Bagi keluar apa-apa semua. Elok boleh, dia tu. Saya ingat dalam 30-40 tahun dulu di Tasik Gelubong. Saya cerita dah perasaan ini. 30-40 tahun dulu Tasik Gelubong. Melawak. Dia melawak. Dia buat bendang. Buat bendang. Hari ni hang perkena aku, esok aku perkena Kan kawan? Satu hari kawan bawa racun hitam tu. Nak racun rumput. Boh belakang pelantang basikal. Kan dulu basikal tayar besar, pelantang besar tu. Boh dalam bakwe tu, racun rumput ma. Kawan seorang ni main lambat. Main-main tengok, cantik. Dia awak kopi orang ni. Boh dalam bekeh, macam bekeh dia dua ayam saya tu. Dia petik jari, cantik. Kopi orang dia, aku mau dulu. Kau balai. Tak ada apa, kan Walah racun minum tak dia apa? Ambil tajak nak turun piga gono. Tu. Dia kata ni, minta alai lah. Kopi hang ku balailah. Melau melowok, tuan-tuan. Minta alai, kopi hang ku balai lah. dah balailah. ni kita kopi mana? Kopi dia dok dah dari bateheren ni dekat ni ni. Kopi mana? Kopi hang lah atas pelantang aku balai. Pucat kau ni. Tak cek dulu kau tuan, tak cek dulu kau. Pucat. Hei, ambil atas pelantang basikal. Ha. Huh? Tugang kopi tu untuk kacau rumput. Dandan. -dan, dia main pegang. Kita ada ingat ko babak ni hanya ada dalam drama. Rupanya dalam real life ada jadi. Pasal apa? Psikologi dia lebih kuat lagi. Daripada benda tu. Psikologi dia kata yang kopi. Dia minum. Tak ada apa. Tapi bila kawan ni kata, Hei, atas pelantang basikal tu racun rumput. Dandan -dan, pegang. Dono muntah. Tuan-tuan, tiga bulan dok dari GH Penang. Tambat kaki tangan ni. Tambat kaki tangan ni pasal duk kelupok. Depa masuk ayam kau ni sambung kolok, kolok, cuci badan dia. Semua orang kata dia habis umur dah. Tiga bulan, tuan-tuan. Okey balik. Lah tak ada lah dia tu kalau ada dia tahu saya ada buat cerita pasal saya. Tak ada dah. Dan dan apabila dia okey balik tuan-tuan, badan dia sistem imunisasi badan dia dia imun dengan sebarang racun yang kurang daripada racun rumput tu masa tu pekan tasik gelugong pekan tasik gelugong Cina-Cina ada dalam pekan tasik gelugong tu segala ahok kedai baiskal segala apa nama bunai dulu siapa orang duduk tasik gelugong tahulah semua ni Cina ni ha, bun bunai kedai tiga pintu ada jual bongkai apa semua tu dia tu pun satu tokek racun besar juga apa semua kan bila ada ulang kobra ulang senduk masuk rumah panggil dia panggil dia dia main suara tangan ulang patuk dia duk buat gelak gitu patuk dia racun ulang senduk tu tak boleh buat apa kat dia pasal apa dia dah membina dia dah bina satu imunisasi yang cukup kuat dalam badan dia Betul, eh, orang sain pun kata lagu tu so, dia dah imun dah Takat-takat ulang senduk ni dia tampak pipi gitu eh. Ya. Cina tasik kelubuk tu kalau ulang masuk rumah pi panggil dia. Depa kata ini dia ni nak nama nama agak dia ni. Ha. Depa kata ini Husin nama nama. Eh kata ini Husin ah dia serupa Tuhan noh depa kata. Pasal ulang senduk patu tak mati. Nampak tuan? Allah Subhanahu Wa Taala Tuhan Maha Kuasa. Dia boleh bagi sampai macam tu atas dunia ni. Pasal apa? Pasal manusia ni Allah yang buat, Allah tahu apa kelemahan, apa kekuatan, Tuhan buat, pasang bagi siap dekat manusia semua. Firman Allah, fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la Tak sampai ajal dia minum sebotol racun dia tak mati. Pi tengah jambatan Pulau Pinang, dive turun ni, eh, nak bunuh diri, kecewa, girlfriend pi menikah dengan orang lain ke apa ke dia main satu punya tiga suku dia pi tengah jambatan Pulau Pinang pi berdiri depan tangan lagu tu orang hadok lalu duk tengok dia sini so accident yang dia lagu tu dia kaya apa ke ka, lebih kurang dia dive turun oh turun berdebam jatuh dalam air satu bot marin polis pula mai selamat dia bawa pi ke darat tak mati syekh ni pasal apa depa duk heran tak mati ke fa ja ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun ajal tak sampai ajal tak sampai tengok ke kereta tu pokoknya sampai jadi besar bola sekalat dia tak mati dia tak mati pasal apa? ajal belum sampai ni hak ajal sampai ni pula duk naik baiskal langgang pokok cenderai mati ajal sudah sampai jadi cerita tentang ajal ni satu benda yang otak kita tak boleh nak bagi satu explanation yang puas hati. Tak boleh. Pasal apa? Pasal ini kerja Allah subhanahu wa ta'ala.